Fatah, saya nak tahulah tentang faraid, wasiat dan hibah. Kat mana ya nak rujuk? Oh, rujuklah majlis agama Islam Selangor. Mais. Saya pun baru selesai buat wasiat dengan Mais. By two mal Mais tu, solusi terbaik urus harta tau. Runin cara pun percuma je. Ayo, urus segera wasiat, hibah dan faraid anda bersama Majlis Agama Islam Selangor atau layari laman sesawang di www.mais.gov.my. Rancangan Bual Bicara ini dibawakan khas kepada anda oleh Majlis Agama Islam Selangor. Ikim FM, Taizu Alexander, Sisiati dan Al-Mohsin. Alhamdulillah kita sambung lagi dalam celik pewarisan dan baitul mal dengan tajuk asas pengenalan hibah bersama dengan Ustaz Haji Muhammad Saleh bin Abdul Sahab merupakan ketua bahagian dakwah dan pemasaran main. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi Haa. Alhamdulillah dekat mana tu kat pejabat ke ataupun masih lagi beraya. Oh terampak belakang. Ha -ha. ke ila, korban kita... hari ni dekat oh. rumah. Ada majlis korban lah tu. <laughs> untuk hari yang terakhir. Hari <laughs> yang lah. Tak korban mana pun. Cuti kan. Yeah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Lah. Alhamdulillah. korban masa je lah. Kan? <laughs> <Korban> okay. <masa. laughs> Ustaz, hari ni kita nak sesembah lah cerita tentang apa tu. Uh, hari Asas ni... pengenalan hibah. Ah. Ha, pengenalan hibah. Hibah tu apa sebenarnya Ustaz? Mm -hmm. Okay, baik. Uh, yang ni kita kena faham apa yang disebut sebagai hibah ni. Kadang-kadang menjadi kekeliruan masyarakat apa dia hibah ni. Baik, kalau kita faham iaitu apa yang disebut sebagai hibah ini iaitu ia merupakan uh, suatu akad yang mengandungi pemberian milik oleh seseorang secara sukarela terhadap hatanya kepada seorang yang lain pada masa hidupnya tanpa balasan. Yang sebutnya uh, hibah ini adalah satu benda uh, pemberian, satu bentuk pemberian yang tiada paksaan. Kemudian pemberian itu adalah semasa hidup. Ha, dan penerima pun adalah semasa hidup. Dia bukan maksudnya uh, dia nak bagi hibah, nak bagi lepas mati. Ha, itu bukan hibah. Ha, itu akan kembali dalam kaedah berwasiat ha, yang kita kena ingat. Dan kalau kita mm -hmm. lihat dalam dalam Al-Quran sendirilah dia sebut uh, fa'in tribunalakum ansyai'in min nafsan fa'qulu huwani'an bari'at yang bermaksud yang uh, kemudian jika mereka dengan suka hatinya memberikan kepada kamu sebahagian daripada mas kawinnya maka gunakanlah pemberian yang halal itu sebagai nikmat yang lazat. Nak sebut je kat sini uh, dalil berkaitan tentang pemberian dan dalam hadis lain ada disebut uh, tahadu tahabu uh, saling memberi hadiahlah kamu nescaya kamu akan saling sayang menyayangi. Nak sebut kat sini kita uh, kita nak kena faham bahawa Hibah ni ia merupakan salah satu bentuk pemberian kasih sayang. So maknanya hmm. kalau kita sayang bini kita ke, sayang pasangan kita ke, bagi hadiah lah. Atau bagi hibah lah. Itu dah membuktikan pemberian kasih sayang. Kan? Oh, contoh, yeah, betul. Contoh, contoh saya buat contoh kan. Kalau kita tengok cerita Korea kan, cerita Korea aje kan contohlah kan. <laughs> sweet eh. Pasangan, nak nampak pasangan sweet couple ni kita dapat dia bagi bunga. Tapi kita ni, dekat Malaysia ni, kalau pasangan kita, suami isteri ni, kalau suami balik kerja ke dan sebagainya, dia tak bawa balik bunga. Dia bawa apa? Goreng pisang, coklat kan cependok goreng. Itu disebut sebagai kasih sayang. Yeah. Ha, maknanya saling kembang-mengembang antara satu sama lain. Eh, kembang <laughs> itu kembang lain tu. No. <laughs> Ustaz... Uh, ya, ya, ya. Selalu orang-orang terkeliru antara Orang kata hibah takaful dengan hibah Yang kita bercakap sekarang ni Mungkin Ustaz boleh bezakan Baik, Baik. Uh, kita kena faham je Baru-baru baru kan ada viral isu hibah takaful kan Bila ha. isu hibah takaful ni Ramailah agen takaful The WhatsApp saya, call saya Macam saya ni panel syariah takaful pula kan <laughs> Tapi kita bolehlah bagi beberapa pandangan yeah. Kita kena faham Hibah takaful ni Dia satu uh, melibatkan uh, Harta alih Harta alih ni berkaitan dengan kewangan Dan hibah takaful ini Dia terikat di bawah Akta akta Perkhidmatan Kewangan Islam 2013 ha, Yang ni kita kena jelas Berbeza apa yang kita bincangkan uh, Hibah yang kita bincangkan pada pagi ini Berkaitan dengan hibah Harta tak alih ha, Berkait dengan rumah, tanah dan sebagainya ha, Sebab tu kita kena faham Hibah takaful ni Kalau kita lihat balik, <coughs> hibah takaful ni Dia punya kaedah polisinya tu ataupun M MU dia, MO dia, modus operandi dia uh, macam lebih kurang khairat kematian contoh ah. kan, khairat kematian ni syarat untuk mendapatkan manfaat kematian, apa manfaat kematian itu iaitu dia dapat kain kafan, dia dapat tanah kubur, dia dimandikan, lepas tu pada masa siama uh, mungkin satu khairat dia bagi sumbangan dalam bentuk uh, tunai contoh dalam 200 ke 500 Uh, dia uh, manfaat itu dapat waktu bila syarat kena mati dulu baru dapat <tuh> tak mati tak dapat uh, begitu juga kalau kita lihat uh, konsep hibah takaful ni syarat dia kena mati kalau tak mati dia tak dapat uh, contoh so maknanya kat hmm, ya. segi uh, modus operandi dia kalau kita lihat hibah takafulnya konsep yang kita contohlah setiap bulan yang kita carum ataupun setiap tahun yang kita carum contoh setiap uh, bulan tu, kita carum RM200 RM200 yang kita carut itu, dia merupakan salah satu bentuk sumbangan Tabarruk. Sumbangannya untuk apa? Untuk maslahah daripada polisi-polisi uh, itu -polisi yang, yang mengambil polisi tersebut. Mana-mana siapa yang diterima ataupun uh, menerima musibah dan sebagainya, maka pencarum-pencarum lain dia akan membantu orang tersebut. Itu nama konsep takaful. Yang kita kena faham konsep takaful itu. Dan kalau katalah berlaku kematian manfaat kematian tu dia nak bagi pada siapa? Sebab itulah dalam konsep ibadah kafu disebut penerima manfaat kematian tu disebut sibah tu Manfaat hmm. tu dia bagi pada siapa? So kalau kata dia bagi kepada isteri dia, maka dia hak milik isteri. Uh, maka waris-waris sepatutnya -waris dia tahu berkaitan manfaat atau senang cerita kalau kita faham sumbangan kematian itu. Kan selalunya bila berlaku kematian akan ada sumbangan-sumbangan kan orang bagi Duit sumbangan ni bukan harta pusaka. So bila bukan harta pusaka, contoh diberi kepada balu si mati, terpulang kepada balu si mati tu sendiri. Dia nak buat apa? Begitu juga konsep penerimaan hibah takaful itu sendiri. Uh, sebab bila ada term hibah ni, uh, dia, <coughs> dia ada beberapa isu lah. <coughs> isu pertamanya untuk pengesahan. Dan kalau kita memahami bahawa dari segi undang-undang kita di Malaysia ni, untuk mengesahkan hibah itu adalah di bawah bidang kuasa Mahkamah Tinggi Syariah. Ha, itu bidang kuasanya. Ha, ya. dan tapi kalau pula berkaitan dengan akta dan sebagainya, dia memang di bawah bidang kuasa Mahkamah Tinggi Sivil. Ha, dia ada ada kontra ini segitulah kalau kita lihat kan. Dan hmm. dan kita ada keputusan uh, undang-undang dan sebagainya, selalunya dia akan melihatlah hujah-hujah tersebut. kadang-kadang ha, kalau hujah itu dimanipulat dan sebagainya, ha, hakim dia akan lihatlah tengok hujah hujah tu bagaimana. Sebab tu Uh, apa yang menjadi kerusingan kita pada pada kali ini contohlah kan masyarakat kita bila uh, hibah itu dicabar uh, hibah itu dicabar sebab sebelum-sebelum ni ada orang pernah tanya kepada saya ustaz hibah ni boleh dicabar tak saya kata apa-apa semua boleh dicabar dalam kehidupan kita ni sebab kita ada mahkamah so mm -hmm. cumanya bila mana kita ada dokumentasi yang lengkap maklumat yang lengkap so, so maka tak ada masalah orang nak cabar kita silakan kita ada dokumentasi tersebut macam contoh perkahwinan contohlah perkahwinan kita kan tiba-tiba ada -tiba orang nak cabar sungguh ke hang kahwin hang kahwin seorang ke kahwin dua contoh kan ah ha, contoh so orang nak cabar kita kita boleh membuktikan ni aku sijil nikah aku ha, ini kad nikah aku contoh boleh membuktikan di mahkamah ha, itu sebab dia kita kena faham bahawa apa-apa isu berkaitan dengan wasiat ke hibah ke dan sebagainya memang boleh benda dicabar cuma bila maklumat yang kita ada itu lengkap ataupun contoh dari segi bab penerimaan pembahagian harta pusaka itu memang kita ni adalah waris yang sah. So maka dia tak ada isu dekat situ. Dan hakim yeah. dia akan melihat berkaitan hujah-hujah itu maka dia adalah hak kepada orang yang menerima tersebut. Yeah. Itulah kita dia. Hmm. Ikim FM. Fatah, saya nak tahu lah tentang faraid, wasiat dan hibah. Kak mana ya nak rujuk? Oh, rujuklah Majlis Agama Islam Selangor. Mais. Saya pun baru selesai buat wasiat dengan Mais. Baik tu mal Mais tu, solusi terbaik urus harta tau. Runin cara pun percuma je. Ayo, urus segera wasiat, hibah dan faraid anda bersama Majlis Agama Islam Selangor atau layari laman sesawang di www.mais.gov.my. Inspirasi pagi ini ditaja oleh Maqfirah Travel and Tours Sdn Bhd. Ramai jemaah puas hati umrah selepas musim haji bersama Maqfirah Travel. Murah, selesa dan dipercayai. Kini dengan hanya RM7990 untuk 9 hari 7 malam, anda dapat penerbangan terus Malaysia Airlines dan tiket tren laju percuma. Ayuh dapatkan segera, pendaftaran danak tutup. Daftar segera pakej umrah bulan Julai ini di www.maghfiratravel.com.my. Maghfirah Travel, kembara menuju keampunan buat konten TikTok je hari-hari. Tak jemu ke? Eh, ini bukan konten biasa tau. Saya tengah buat video Vipki. Ha? Vipki? Ye, yeah, Vipki. Pertandingan video pendek kepermatan Islam untuk pelajar IPT macam kita. Hadiah pertama RM15,000, Sanggup hati pun dapat RM1,000. Betul ke ni? Tapi tema dia apa? Saya takut video tak cukup syariah. Saya bukan ustazah. Tak perlu jadi ustazah. Pelajar bukan Islam pun boleh boleh sertai tau. Pilih satu dari enam tema teras madani dan terjemahkan dalam bentuk video pendek. Okey, kita buat sama-sama boleh. Kongsi pahala, kongsi hadiah. Deal! Jangan lupa baca syarat penyertaan di www.ikim.gov.my atau imbas QR pada brosur. Untuk keterangan lanjut mengenai pertandingan video pendek kefahaman Islam Vipki, layari www.ikim.gov.my atau hubungi penyelaras di talian 0362046356 atau emailkan ke vipkimadani@ikim.gov.my. Ikuti kami di podcast Spotify IKIM FM. Subhanallah walhamdulillah. ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله Wala ilaha illallah, inspirasi pagi Ikim FM Inspirasi utama anda Ikim FM Tazi Alexander Sisi Hati dan Al-Muhsin Segmen Hebahan Celik Warisan dan Baitul Mal Bersama dengan Ustaz Haji Muhammad Saleh bin Abdul Saha Merupakan ketua bahagian dakwah dan pemasaran Maiz Bercakap tentang asas pengenalan hibah. Ya dan tentunya siapakah yang sepatutnya Yang relevan Ustaz Untuk bagi-bagi hibah ni Siapakah uh, yang layak dia sebenarnya semua layak. Contoh kan. Yang digalakkan lah. Senang. Yang digalakkan <laughs> <Contoh, laughs> lah. Contoh lah. Contoh sebab contoh. Contoh uh -huh. Abang Taju nak ambil saya sebagai adik angkat. Siapa layak tengok sebagai adik angkat. Ah, ah lah, <laughs> Si hati boleh Habis kakak tu, angkat kami saya. Kami berdua ni tengok je. <laughs> <saya>. okay. Sepupu angkat boleh. saya terima seada je. Contoh. Kan? <laughs> Baik. Uh, berkaitan dengan hibah ni sebenarnya. Uh, Yelah selalunya, selalunya lah yang saya tengok dalam kes-kes pemberian hibah ni Bila mana uh, waris ini dia tiada waris lelaki Contoh dia ada anak perempuan seorang, dia ada anak uh, perempuan dua orang Kan kemudian ada dia anak buat, uh, langsung. ada anak lelaki langsung uh, Ada orang kata Ustaz nanti bukankah dia ni menafikan hukum faraid uh, Tuan-tuan kena ingat hukum faraid ini dia berlaku selepas kematian Aa, hibah ini pemberian semasa hidup. Yalah boleh jadi dia belajar faraid, dia faham tentang hukum faraid. Kemudian pada masa yang sama dia memikirkan dia nak bagi juga kepada anaknya atas dasar kasih sayang. Yalah mana taknya apa bapa atau mak tak sayang pada anak kan. Dan yang kalau kita lihat baru-baru ni yang berlaku apa nama bencana nasional kita yang berlaku pelajar UPSI kan meninggal kan. Aa, kami wakil, daripada, saya selaku wakil Majlis Selangor Ucapkan takziah lah kepada keluarga-keluarga mangsa uh, usi tu. Kalau kita tengok sedih kan ya. dengan ada ketupatnya apa dan sebagainya hmm. kan. Sedih. Ya Allah. Sebab kalau kita fikir uh, itulah kasih sayangnya seorang ibu, ayah ataupun atuk nenek menyediakan bekalan kepada anak-anak atau cucunya kan. Begitu juga fitrah sebagai seorang uh, ibu dan ayah. Dia ada sayang kepada ayah, uh, anak dan uh, anak-anaknya. Maka dia nak buat hibah, So tak ada masalah dia boleh buat hibah. Begitu juga <coughs> kalau dia mengambil anak angkat. Ya, ada adalah yang yang sebelum-sebelum ini yang uh, menghubungi saya ya adalah seorang doktor pakar eh dia berka dia tidak berkahwin, dia ambil anak angkat. Dia tanya pada saya pandangan saya, boleh ke saya buat hibah? Ah ha, kita pun dari segi buat hibah ni kita kena cerita betul-betul. Implikasinya apa? Kalau kita buat hibah, kita kena faham apabila berlaku kematian harta yang telah kita hibahkan itu, dia akan jadi harta pusaka kepada si matinya so, contohlah kita bagi hibah kepada anak angkat kita beranggapan bahawa kita yang mati dulu tapi anak angkat yang mati dulu maka hmm. anak angkat yang menerima hibah itu, dia akan menjadi harta pusaka so maka harta itu akan berbalik kepada kita, tidak kalau kita ni adalah ibu angkat bapa angkat sebab kita bukan waris faraid ha, kita kena ceritalah implikasinya kalau Tapi boleh jadi kalau kita buat hibah tu ustaz dalam keadaan di mana mula kita bagi dia hadiah lepas tu anda kata kita ada buat satu lagi syarat kalau dia mati dulu dapat balik pada kita boleh ke itu syarat-syarat uh, uh, bersyarat. syarat hari ataupun uh. dalam kitab kitab fiqah disebut hibah umrah dan rukba ni baik, uh -huh. baik. saya bagi tahu di sinilah uh, apa yang di Majlis Agama Islam Selangor kita buat kita tak buat kaedah sebegitu hibah bersyarat sebegitu Nah, walaupun memang ada berapa pandangan berkaitan dengan syarat-syarat sebegitu ha? tapi di MAIS ni kita uh, cukup jagalah dari segi hukum hakamnya kita nak berhati-hati so kalau kata kita meletakkan syarat contoh ni saya buat contoh itu syarat kematian contoh, contoh lain lagi kalau kita letakkan syarat contoh bapa bagi rumah sewa kepada anak tersebut ya yeah? dia kata dengan anak dia selagi mana uh, apa rumah sewa, bap uh, apa bapa bagi rumah sewa kat kau ni tapi bapa nak manfaatkan duit sewa tersebut contoh. Kalau anak itu setuju, <coughs> setuju dengan syarat tersebut, maka disebut sebagai hibah bersyarat. Hibah pemberian berlaku dan anak bersetuju dengan syarat. Syaratnya apa? Bapa dia nak kutip duit sewa tu. Ah, ha, maknanya dia nak pakai dulu. Kalau ada duit sewa tu, dia nak pakai dulu. Maknanya lepas berlaku kematian ni, memang hibah dah berlaku dah. Kalau berlaku kematian, tak ada masalah sebab hibah dah berlaku. Baik. Tapi kalau kita meletakkan syarat, contoh yang meletakkan syarat sebegitu, anak tak setuju. So maka syarat itu terbatal, hibah itu sah. Sebab hmm. pemberian sudah satu. Ah ha, yang ni ini panjang sikit lah kalau kita nak cerita pasal nak syarah berkaitan dengan hibah bersyarat ni. Dia adalah bapa-bapa isu, bapa pandangan Inilah di kalangan mazhab-mazhab. Dan kami di di Selangor ni antaranya bila kita buat hibah, kita buat wasiat, pertamanya kita berpandukan kepada hukum hakam yang sedia ada dan ke, kepad, uh, dan kita berpandukan kepada fatwa. Dan, kali, dan di Selangor ni, kita ada fatwa hibah. Ada 14 fatwa hibah ni. Tuan-tuan boleh google, boleh tengok apa kandungan fatwa hibah termasuk berkaitan dengan hibah takaful tu ada juga berkaitan dengan fatwa hibah. So di sinilah kita apa-apa tindakan pun kita berpandukan kepada uh, hukum hakam, berkaitan dengan fatwa dan sebagainya. Supaya uh, kita, yelah, kita tak nak bermain-main dengan hukum. Yeah. Mm -hmm. Uh, yang ini hati-hati. Itulah contoh-contoh lah kadang kita nak bagi, okey nanti kita bagi kalau kau mati patah balik pada aku. Ah, kita kita takut hmm. gitu. Kita, tak nak bermain-main dengan hukum di situ. So lepas hmm. sebab itulah uh, kami di MAIS, di Majlis Amisam Selangor memang kita sarankan kepada masyarakat apabila nak buat perancangan harta melalui wasiat dan hibah datang kepada Majlis Amisam Selangor. InsyaAllah kita akan bantu penerangan. Pertamanya kita nak cerita dari segi kaedah hukum hakamnya. Dan yang kedua, kaedah teknikalnya bagaimana kita nak buat. Sekarang ni mudah, semua atas atas dalam talian je, online je mm -hmm. Harga berapa As kalau kami nak masuk ke talian tu, kami nak daftar Ada tu pun dapat RM200, ni RM200 Hari RM200 RM200 masa promosi, sekarang yeah. ni Aha. Harga marhai RM300 sahaja Marhaan, <tik> harga marhaan RM300 oh, saja. <tik> tak ada harga nah. hari tashrik <tik> <tik> nah, Kita kena faham, harga RM300 ni kita buat satu dokumentasi, kita tak ada komitmen bulanan, tahunan, bayaran bulan, tak ada tau. Sekali bayar. Satu. One time fee. Ha, janganlah pening-pening. InsyaAllah kami <laughs> ni, kami ni di Maiz ni, kita nak bantu. Dan sebelum saya terlupa tau. Uh, uh -huh. InsyaAllah, insyaAllah sebelum saya terlupa lah. Awal bulan Julai nanti, kita ada buat satu khusus uh, program khas, khusus khas berkaitan pengurusan harta. Kita buat dua hari tau. Uh -huh. uh, dan kita kenakan yuran sangat murah dan siap makan lagi. Ha, nanti oh. saya akan beritahu nanti minggu depan insyaAllah. Ah, ha, nanti ha, share dengan kami. Dulu. Jadi Saka akhir kata daripada Ustaz Haji Muhammad Saleh tak ke tak kepada kata semua pendengar-pendengar. Aha. I kata, ah, dah nak tutup je. Dah, je. dah. Kejap kita. minum je. kata lah, ai kata tuan-tuan uh, yang sedang mendengar ataupun yang uh, sedang menonton di FB Live, Uh, untuk maklumat lanjut berkaitan perbincangan kita berkaitan wasiat ibah ni boleh WhatsApp eh, nombor fon 010 251 9556 010 251 9556 WhatsApp saja ya eh, jangan call nak tanya berkaitan hibah atau wasiat insyaallah kita ada pegawai uh, yang akan menjawab WhatsApp tersebut ataupun tuan-tuan boleh layari laman web Maiz lah www.mais.gov.my ada orang tanya ustaz dekat Selangor saja ke ustaz? Satu pun satu Malaysia pun boleh jangan risau tuan-tuan. Sekarang semua di hujung jari insya-Allah kita bantu uh, seluruh masyarakat kita, mana yang mampu ataupun yang memerlukan uh, perkhidmatan ataupun ingin uh, mendapat nasihat uh, berkaitan perancangan harta, Ialah berkaitan tentang bab faraidnya, bab Usaha, bab wasiat dan hibahnya, insya-Allah kita di Majlis Agama Islam Selangor akan sama-sama membantu insya-Allah tuan-tuan. Tak dapat hmm. banyak, sikit pun bolehlah kita nak bantu tuan-tuan untuk menyelesaikan dalam urusan-urusan harta kita ini insyaAllah Sekali so, ya. lagi Ustaz, nombor WhatsApp tadi 010 010-251-9556 ha, Saya ulang balik 010-251-9556 WhatsApp saja waktu pejabat ya, jangan Aha. waktu tengah malam <menohwanan treats broadband encanta> <smart> Terima kasih Ustaz Haji Muhammad Saleh Ustaz Abdul Zahar Ketua Bagian dakwah dan Pemasaran Maiz Untuk pagi ini Cerita tentang Cerit Pohorisan dan Batu Mal Asas Pengenalan Hibah Ikim FM nah.